Baik, terima kasih Daud Iskandar dan Mahira. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera Auda. Alhamdulillah bersua kita kembali pagi ini menerusi lintas langsung dari daerah Tutong untuk mengongsikan antara acara yang akan berlaku di sekitar kawasan daerah Tutong. Dan tidak lupa juga perkongsian bahan sisipan yang telah pun kami sediakan untuk Auda bagi edisi pagi ini. Dan sebelum itu Auda ingin dikongsikan hari ini, Selasa 20 Disember 2022 akan diadakan kempen derma darah yang akan mengambil tempat di aras bawah tempat pengambilan darah Hospital Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Tutong. Dan orang ramai adalah dialu-alukan untuk hadir bagi mengikuti kempen derma darah ini yang akan bermula pada jam 1.45 petang hingga 3.45 petang. Dan seterusnya Auda ingin dikongsikan lagi, pada hari Rabu 21 Disember 2022 akan diadakan Majlis Apresiasi dan Penyampaian Sijil Sempena Festival Kebudayaan Etnik Daerah Tutong, Anjuran Majlis Perundingan Mukim dan Kampung Daerah Tutong. Dan majlis ini akan berlangsung di Dewan Utama Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutong dan insyaAllah akan bermula pada jam 2.30 petang. Baiklah, sudah seterusnya marilah kita beralih untuk menyaksikan bahan visual untuk edisi pagi ini. Persatuan Bulan Sabit Merah merupakan sebuah organisasi yang mempunyai tugas dan tanggungjawab dalam kegiatan-kegiatan masyarakat. Pergerakan Palang Merah dan Bulan Sabit Merah adalah satu pertubuhan kemanusiaan bertaraf antarabangsa yang dikenali di setiap negara di dunia ini. Ramai yang mengetahui kerja-kerja kemanusiaan persatuan ini yang sentiasa memberi khidmat kepada masyarakat terutama semasa bencana alam, dalam setiap penganjuran acara dan dalam kehidupan seharian. Persatuan Bulan Sabit Merah Negara Brunei Darussalam juga mempunyai cawangannya di daerah Tutong. Dalam usaha memberigakan akan kewujudan persatuan ini sekaligus menarik minat orang ramai untuk menyertai persatuan ini, Mini Karnival Persatuan Bulan Sabit Merah Cawangan Tutong diadakan di Kompleks Cempaka Bersaudara Pekan Tutong. Acara senam robik, larian, amazing race, pameran dan fun fair antara yang diisikan dalam Mini Karnival ini. Tujuan BRC Mini Carnival diadakan adalah sebagai acara tahunan Persatuan Bulan Sabit Merah Unit Daerah Tutong sambil mengutip dana bagi operasi-operasi unit daerah Tutong dan memperkenalkan lagi persatuan ini ke khayalan ramai dalam masa yang sama untuk memajukan perusahaan belia dengan menyokong perusahaan kecil dan sederhana SME dan menyokong Brunei Disabled Festival 2022. Antara perisiannya bagi acara Mini Carnival kami ialah pertunjukan basic first aid yang ditunjukkan oleh orang-orang kami dan juga acara larian fun run, acara amazing race dan juga acara mari mewarna. Persatuan Bulan Sabit Merah pada amnya biasa dipanggil semasa acara-acara sukan dan acara-acara yang berkemungkinan akan timbul kecederaan kecil yang tidak sebenarnya memerlukan panggil ambulans. Jadi kecederaan yang biasa itu boleh dirawat dalam waktu itu juga dengan request daripada penganjur-penganjur acara lah tersebut. Harapan saya ialah bagi orang ramai memperkenalkan Persatuan Bulan Sabit Merah Unit Daerah Tutong kepada orang ramai yang berada di daerah Tutong supaya mereka tahu dan kenal yang Persatuan Bulan Sabit Merah Daerah Tutong adalah salah satu persatuan NGO yang bergerak aktif dalam membantu negara dalam mencapai wawasan 2035.
Di samping memperkenalkan Persatuan Bulan Sabit Merah, acara ini juga adalah untuk menyokong pengusaha kecil dan sederhana dan mengisi aktiviti cuti penggal persekolahan anak-anak dengan mengikuti aktiviti mewarna dan memeriahkan suasana Pekan Tutong. Persatuan Bulan Sabit Merah Negara Brunei Darussalam AMNYA akan terus peka terhadap cabaran dalam kepimpinan dan cabaran untuk terus meningkatkan keupayaan kapasiti ahlinya dalam memastikan objektif penubuhan persatuan ini tetap terus relevan dan mampu memberikan perkhidmatan cemerlang kepada bangsa dan negara dan akan bersedia menyumbangkan khidmat kepada masyarakat.